Mancing Masih. mania. Mantap. Yo, yo mulai. Satu. Deni lubang ini. Narik, narik. Cik narik. Narik, narik. Inilah pengambilan belut. Bismillahirrahmanirrahim. Dia kuat. Alon-alon. Nah, itu lubangnya lah dikorek-korek. Ini kok krek-krek ini ya? Angger kerek-kerek ngopo? Yuk. Anu lah. Kapatir ucel lah. Oh, banyak berat, bro. Betul-betul berat ini. Lubang segini, oh. Pakai di CD. Korek saja lah. Terlalu berat. Jeru dah. Mais. Itu dia. Mancing Masih. mania. Mantap.